Jadi saya uh, berharap uh, dengan uh, uh, mengada paradigm shift ini kita dapat uh, menangani uh, cabaran bagaimana kita dapat uh, memberi keutamaan uh, baru kita perlu satu keutamaan kepada pengangkutan awam dan bukan uh, pengangkutan bersendirian. Ada yang merasa kita perlu melalui satu proses di mana negara-negara uh, maju dari uh, um, car owning society kepada public transportation. Kita perlu melalui fasa-fasa yang begitu panjang yang ambil masa 20-30 tahun. Tapi saya rasa dengan uh, teknologi yang sekarang kita boleh lift up lift Kita tak perlu uh, melalui... Uh, perjalanan yang begitu lama we need to take 20-30 years tetapi kalau ada political view dan paradigm shift mungkin dalam masa 5 tahun 10 tahun kita dapat uh, melihat satu perubahan yang amat mendadak dan uh, memenuhi hasrat uh, yang beramal menteri yang kata uh, transformasi dalam pengangkutan awam jadi saya rasa ini uh, akan uh, memberi kita satu uh, transformasi yang benar-benar dan uh, seperti mana beberapa yang berhormat berkata uh, uh, urban transport adalah bersangkut paut dengan sustainable development di mana uh, sudah menjadi satu bahagian human development untuk uh, membolehkan kita menadakan akses yang uh, mudah kepada tempat kerja, tempat rekreasi untuk mentapak uh, berkhidmatan uh, kerajaan dan syarikat-syarikat uh, jadi uh, kita perlulah menyediakan satu sistem pengangkutan yang tepat sustainable sebab kalau kita tidak dan negara kita pun ada uh, menyaksikan kelemahan-kelemahan ataupun masalah-masalah yang uh, uh, timbul kerana uh, sistem pengangkutan kita tidak sustainable seperti mana masalah-masalah pencemaran uh, udara kemalangan-kemalangan yang mengorbankan beribu-ribu nyawa rakyat jelata kita khususnya menjelang musim perayaan itu perlulah ditangani sebab kalau tidak tangani, ianya akan merupakan membawa kerugian kepada negara kita dan environmentally sustainable transport sebenarnya merupakan satu pengumpulan best practices uh, untuk transformasikan sektor uh, pengangkutan dan um, memberi tumpuan kepada uh, alam sekitar uh, mengutamakan uh, people friendly urban transport infrastructure utamakan penumpang-penumpang dan orang ramai uh, dan bukan kenderaan-kenderaan dan uh, uh, kalau dilaksanakan saya rasa kita tepatlah melihat uh, penambah baiknya uh, sistem pengangkutan akan membawa impak kepada uh, public health kepada road safety dan maintenance kepada traffic noise management uh, kepada social equity dan gender perspective sebab uh, kita pun mendengar ada uh, uh, hasrat untuk compliance eh? uh, memastikan kemudahan-kemudahan yang disediakan adalah OKU compliance ataupun memudahkan gulungan-gulungan terpinggir itu dapat menikmati kemudahan-kemudahan pengangkutan awam. Ya, habiskan ya, umat. ya, satu perkara yang penting dan saya mohon satu dua minit untuk habiskan adalah untuk memastikan urban planning dimasukkan dalam transport planning. Itulah satu perkara yang amat penting di mana density pembangunan tempat-tempat di mana bandaraya di di um ubahkan tapaklah mengambil kira keperluan pengangkutan dan ada satu uh, uh, pertikaian terhadap congestion charging eh, di mana pun uh, beberapa pihak menyuarakan Mungkin kita lihat praktisers di Singapura dan diikuti di London, di Stockholm. Tetapi di Malaysia, melainkan kita pun menyediakan satu sistem pengangkutan awam, kita perlulah mengkaji dengan mendalam sama ada congestion charging ini sesuai pada masa ini. Jadi dengan ini saya ucapkan terima kasih.